Salam Ramadan kelima, jom buat kuih puteri mandi. Masukkan 2 cawan tepung pulut dan air secawan. Gaul-gaul dulu sampailah menjadi adunan. Korang ambil secubit dan letakkan di atas tapak tangan. Tekan-tekan dengan penuh kelembutan. Bila gula melaka, letakkan semula dekat tepung yang korang uli tadi. Tutuplah puteri kita tu elok-elok sampai jadi comel bulat macam ini. Kukuskan kuih selama 5 minit. Sementara tu, jom buat kuah santan. Masukkan 2 cawan santan, daun pandan, 2 sudu tepung beras, kacau. Jangan lupa buka api tau. Masukkan secubit garam, kacau sehingga mendidih. Dah siap kukus tu, masukkan pula kuah santan kita buat tadi dalam 3 sudu. Tapi ikutlah kalau nak puteri mandi banyak kuah, masuklah lebih. Kukus semula selama 3 minit. Wah, sedapnya. Jap. Ada iklan. Dah siap. Selamat mencuba. Selamat berbuka puasa.